Saya yang berhormat Alasta, saya jemput yang berhormat Basir Kudam Terima kasih Puan Timbalan yang dipertua Saya mengucapkan berbanyak terima kasih kerana diberi peluang untuk membahaskan rang undang-undang perbekalan tahun 2026 iaitu Belajarwan Negara Kita banyak contoh-contoh yang yang baik yang terdapat dalam belanjawan ini yang telah disebut oleh rakan-rakan ahli parlimen yang lain. Saya hanya menentu satu aspek iaitu berkenaan sekolah. Sebanyak 38 buah sekolah baru akan dibina di seluruh negara. Dalam 38 buah itu, ada sebuah sekolah akan dibina di Parlimen Pasir Gudang iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Cendana jadi saya ucapkan uh, uh, berbanyak terima kasih kepada kerajaan dalam ucapan ini saya juga ingin uh, menyampaikan penghargaan kepada pelbagai jabatan kerajaan dan agensi yang telah berusaha bersungguh-sungguh mengumpulkan hasil negara sehingga boleh mencapai 419 bilion 202 juta bagi belanjawan negara kita ini. ini jasa mereka sangat besar. Misalnya lembaga hasil dalam negeri telah mengutip cukai pendapatan yang merupakan 41.5% daripada hasil negara untuk belanjawan kita. Begitu juga Kastam di Raja Malaysia berjaya memungut pelbagai jenis cukai seperti cukai langsung dan cukai tidak langsung. Puan Yang di izinkan saya untuk menzahirkan beberapa kebimbangan saya apabila meneliti kedudukan kewangan atau fiskal negara. Kebimbangan pertama, hutang kerajaan pada tahun 2025 saya ulang hutang kerajaan persekutuan pada tahun 2025 ini sebanyak 1 trilion 304 bilion 176 juta iaitu 64.7% KDNK Nasib baiklah hutang kerajaan persekutuan ini banyak kita berhutang daripada sumber dalam negeri iaitu 63.6% menekala pinjaman dari luar pesisir sebanyak lebih 22 bilion 1.1 KDNK. Jadi ini kebimbangan yang pertama. Kebimbangan yang kedua saya lihat dalam belanjawan ini untuk kerajaan mengadakan belanjawan pembangunan kerajaan persekutuan terpaksa buat pinjaman kita nak membangunkan negara kita terpaksa buat pinjaman sebanyak 1.02 bilion ringgit jadi sampai bila kita ah, perlu meminjam untuk pembangunan negara. Seterusnya kebimbangan saya yang ketiga ialah anggaran perbelanjaan pembangunan negara kita semakin tahun semakin berkurangan. Kalau tahun 2023 peruntukan pembangunan sebanyak 96 bilion. Tahun 2024 turun kepada 84 bilion, tahun 2025 86 bilion, tapi 2026 turun kepada 83 bilion. Jadi, dana untuk pembangunan ini pada setiap tahun sekitar 80 bilion. Jadi, uh, ini perlu diperbaiki. Dan satu lagi, uh, kebimbangan saya ialah iaitu pada tahun yang lepas sumbangan daripada dividen Petronas besar 40 bilion tapi untuk tahun 2026 ni hanya 20 bilion saja. Jadi saya minta menteri Ekonomi dan Menteri Keuangan jelaskan kenapa hal ini boleh berlaku, sumbangan daripada Petronas. Apa masalah yang sedang dihadapi oleh Petronas sekarang? Oleh kerana itu, Tuan, Tuan yang dipertua, saya ada cadangan. Bukan nak kritik saja, ada cadangan. Saya cadangkan untuk menambah hasil negara, saya cadangkan kerajaan memperkenalkan satu jenis cukai yang dipanggil cukai kekayaan. Baru-baru ini saya ada baca Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyatakan adalah tidak bermoral jika kerajaan mengenakan cukai kepada rakyat miskin. Jadi dalam nafas yang sama saya berhujah maka adalah sepatutnya sampai pada waktunya kerajaan mengenakan cukai kekayaan kepada orang-orang kaya ini iaitu multi millionaire Maha jutawan, bilioner, hartanya beribu juta ini. Supaya jangan ada kekayaan ini berlegar di sekeliling beberapa kerat saja ini. Saya telah membaca tentang cadangan ini. Tarif jutawan yang saya maksudkan ini, rakyat Malaysia kita yang kaya, yang jutawan memiliki nilai harta sekurang-kurangnya 1 juta dolar Amerika. Bukan 1 juta dolar ringgit kita, tapi 1 juta dolar Amerika. Ini scale yang digunakan. Puan dan Pertua, pada tahun 2022 ada data. Terdapat 85,000, 85,126 juta jutawan di Malaysia. 85,000. Dan akan bertambah setahun demi setahun. Dijangkakan jumlah jutawan ini Dua tahun lagi pada 2027 akan mencapai seramai 164,839 orang. Jadi sudah sampailah masanya. Gulungan kaya ini kita kenakan cukai iaitu cukai kekayaan atau capital tax. Terusnya, Puan dan Petua saya berpindah kepada topik yang lain. Pertama, saya ucapkan syabas pada kerajaan dan yang amat hormat perdana menteri kerana telah berjaya mengadakan um, sidang kemuncak ASEAN di negara kita dan ramai pemimpin dari negara ASEAN dan pelbagai negara termasuk presiden Amerika Syarikat sendiri datang ke Malaysia ini. Tapi saya amat berasa duka cita. Saya zahirkan di sini, Malaysia sebuah negara yang berdaulat. Bukan saja berdaulat politiknya tetapi ekonominya. Bagaimana dalam masa tak sampai dua hari Presiden Amerika datang ke sini telah berjaya menandatangani perjanjian dengan kerajaan kita yang melibatkan begitu banyak konsesi Malaysia terpaksa bagi kepada Amerika dalam jumlah beberapa tahun ini berjumlah satu trilion ringgit. Sedangkan apa faedah yang kita dapat? Kononnya tarif kita diturunkan. Amerika mengatakan mengenakan tarif kita 24 So apabila kita berunding dia kata turunkan 19%, 5% diturunkan. Kita rasa gembira. Yang tentukan 24% Amerika yang turunkan 19% itu Amerika juga. Tetapi kita bagi concession yang begitu banyak kepada negara ini. Kita akan bagi berpuluh, kita akan beli berpuluh bilion, berpuluh buah Boeing dari Amerika. Apa ni? Pasir Ya. sedikit. Terima kasih, terima kasih Puan Speaker. Adakah uh, Pasir Gudang bersetuju tadi uh, bangkitkan tentang isu Petronas? Difahamkan antara perjanjian antara Malaysia dan juga Amerika yang Trump uh, sarankan ialah supaya Petronas nanti membeli LNG daripada Amerika. Dan yang yang kebimbangan dibakitkan oleh persegudang tadi adakah persegudang setuju supaya kita bincangkan, kita bahaskan segala perjanjian yang ditangani oleh uh, Malaysia dan juga US di dalam Dewan Rakyat ini. Terima kasih. Saya yang berhormat bacok. Berkenaan itu, saya ada data di sini. Petronas ini mencari gali minyak dan gas. Kita jumpa di perairan kita dan di negara lain. Petronas. Tapi bagaimana perjanjian kita dengan Amerika ini, Amerika mengenakan syarat Petronas kena beli LNG. Gas asli cair, LNG. Petronas kena beli daripada Amerika setiap tahun sebanyak 3.4 bilion US bukan ringgit. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita berdeka berdaulat. Bagaimana ni? Yang amat berhormat tambun apa sudah jadi kepada ini? Beratus tahun negara kita mempertahankan melawan Belanda, Portugis, Inggris kita berdeka tapi hari ini Trump datang yang menjahadamkan Gaza bumi Palestin kita support mereka dan kita serahkan kekayaan kita ini pemunggahan ini pemunggahan harta negara miskin Malaysia ke Amerika ini tidak boleh Jawa baru. saya kritik saya tak tahu apa jadi pada saya selepas ini tapi saya tidak bersetuju Bagaimana ada syarat Amerika kenakan Bahawa ikut perjanjian Kita mesti jual nadir bumi kita ke Amerika Tiada siapa boleh menghalang Mana boleh dia mengenakan syarat sedemikian Ini yang perunding-perunding ini Menteri, Miti ini Apa yang mereka runding ini Ini penggadaian negara kita Ini memalukan Kena jawab di sini Betul lah. Kita memang ada sopan santun, berbudi bahasa. Kena menari. Tetapi tanpa sebutir bom. Tuduk, saya tak panggil. Tanpa serapang. Mak keluar. Tanpa apa-apa. Teram turun ke bawah ini kita menyerahkan ekonomi kita menyerahkan kekayaan negara kita satu trilion ringgit sedangkan setiap tahun kita berhempas pulas lembaga hasil dalam negeri kena cak kutip kastam kena putip semuanya nanti kita bagi kepada mereka Petronas bergaduh dengan setengah negeri tak bayar royalti pada Kelantan tak bayar royalti kepada Terengganu Mungkir pada Sabah Mungkir pada Sarawak kita bergaduh sama sendiri tapi berbilion kita bagi pada Amerika saya tidak mesti hidup pasir gudang sekianlah saja ucapan saya terima kasih pasir gudang saya, minta, pasir kudang, laluan pasir kudang, saya minta laluan tadi gudang saya, tanya. saya minta laluan bagi sejak ya dulu sekejap ya pendang Pas... yang berhormat pendang masa surat tamat Terima kasih yang Muhammad Pasir Kudang.